Jadi, kalau Ikat tak balas apa-apa dalam masa seminggu, dia nak berhenti kerja. Tuhan tunjukkan jalan bagaimana yang abang, abang nak anak kita bahagia ke nak anak kita derita? Mami tahu cakap je. Mami tak tahu apa yang aku rasa. Kalau minggu depan saya ada lagi kot. Lagipun abang saya nak ajak saya diumrah. Dia ni tak boleh fikir benda lain selagi tak jumpa nikah.